أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وارزقنا من ينفعنا واستقيم وهداية للصراط لا حول ولا قوة لا حول ولا قوة إلا بالله اللهم ألهمنا عما نعرف به أوامرك ونعرف به نواهيك وسرعة الفهم وإلحام الملائكة المقربين واخرجنا من الظلمات الوهمية وافتح علينا أبواب رحمتك وعلمنا أسرار حكمتك يا رب العالمين رب اشرح لنا صدرنا ولساننا واحلل عقدة من لساننا ويفقهوا قولنا قال الشيخ المصنف رحمه الله تعالى نفعنا بعلومه في الدارين آمين. أحوال المشركين إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. Selepas daripada Allah Ta'ala menyebutkan orang yang beruntung, orang yang bertuah, ialah orang yang muttaqin, yang mana orang yang muttaqin itu ialah mereka yang dapat hidayat daripada turunan kitab Al-Quranil Karim. Maka sekarang Allah Ta'ala cerita pula kelakuan-kelakuan bagi orang-orang yang musyrikin. Orang-orang yang musyrikin ialah orang-orang yang Allah Ta'ala dah mengetahui sedia kala bahawa mereka itu tidak beriman sama sekali. Itulah tajuk katanya ahwalul musyrikin, kelakuan-kelakuan bagi orang yang musyrikin. Yang dikandaknya ialah al-musyrikin, orang-orang yang musyrikin yang Allah Ta'ala tahu sedia kala dah bahawasanya mereka tak akan beriman sama sekali, seperti Abu Jahal, seperti Abu Lahab dan lain-lain lagi. Biasanya adatnya Allah Ta'ala sebut di dalam Quran, cara Allah Ta'ala sebut di dalam Quran tu selepas pada dia sebut kelakuan orang mukmin, Allah Ta'ala akan sebut pula kelakuan orang yang kafir pula. Maka di sini ialah ceritaan bagi orang-orang yang musyrikin. Firman-Nya innal ladzina kafaru innal ladzina kafaru, bahawa segala mereka yang kafir, bahawa segala mereka yang kafir, contohnya siapa? Seperti Abi Jahal dan Abi Lahab dan seumpama kedua-duanya, seperti Abi Jahal, seperti Abi Lahab dan seumpama, dan mereka-mereka yang seumpama dengan Abu Jahal dan Abu Lahab daripada orang musyrikin yang mati dalam syirik, yang mati dalam kufur, tidak beriman hingga dia tu mati dalam kufur. Sebab kata tadilah dikandaki musyrikin situ, orang kafir di sini yang Allah Ta'ala tahu sedia kala bahawa mereka tak akan beriman sama sekali, mereka mati dalam kufur.
Innal ladzina kafaru, bahwa segala mereka yang kafir. Sawa'un alaihim, bersamaan atas mereka itu. Bersamaan atas mereka itu, atas mereka yang kafir, segala mereka yang kafir. A'anzartahum, adakah engkau bertakut akan mereka itu? Am lam tunzirhum, atau tiada engkau bertakut akan mereka itu? Samu tu la yu'minuna, tiada beriman mereka itu, tak beriman sama sekali. Ini nak cerita kelakuan bagi orang kafir, dengan sebab Allah Ta'ala tahu dah sedia kala dah kata mereka itu tak beriman. Katanya sawa'un alaihim, samu bersamaan atas mereka itu. Maknanya samu saja di sisi mereka. Anzartahum, adakah engkau mempertakut akan mereka itu? Anzar ambil daripada inzar, mana menakuti dengan azab-azab Allah Ta'ala. Menakuti itu maknanya Nabi Muhammad dakwah mereka supaya beriman dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala, supaya dapat lepas daripada azab neraka pada akhirat esok. Itu maksudnya menakuti. Jadi serukan mereka itu untuk beriman, supaya kelepasan mereka itu daripada azab di akhirat esok. Am lam tunzirhum, atau tiada menakuti oleh, atau tiada bertakut akan mereka itu, atau tiada engkau bertakut akan mereka itu, akan orang yang segala mereka yang beriman. Jadi apa maksudnya? La yu'minuna, la yu'minuna, tiada beriman mereka itu. Ini nak cerita wajah, katanya sama saja Nabi menakuti, sudah menakuti, atanya tidak menakuti. Maka sama saja, tak berkesan. Tak berkesan untuk nak jadi beriman tu tidak. Walaupun kalau Nabi menakuti pun mereka tidak beriman. Kalau Nabi tidak menakuti pun mereka tidak beriman. Jadi maknanya beriman ke tidak usaha Nabi menakuti, sudah menakuti ke belum menakuti, maka sama saja mereka tak berkesan, mereka tak beriman sama sekali. Kerana diketahui Allah daripada mereka itu, jangan kamu engkau kerana diketahui Allah daripada mereka itu. Kerana Allah Ta'ala dah tahu sedia kala dah bahawa mereka ini tak beriman sama sekali. Maka faedah katanya samu tadi itu, maka jangan engkau tamak ya Muhammad pada iman mereka itu. Maka jangan engkau tamak wahai Muhammad pada beriman mereka itu. Jangan duk tamaklah untuk mereka jadi orang beriman. Jangan. Jadi maksud dari ini nak cerita, katanya maksud daripada ayat bahasanya nak memutuskan tamakkan Nabi pada beriman mereka itu, supaya jadi senang hati Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hanya khijaan Nabi itu innama alaikal balaghu. Innama alaikal balaghu, sesungguhnya yang wajib di atas Nabi Muhammad itu menyampai akan apa yang disuruh oleh Allah Ta'ala, menyampai. Adapun mereka yang disampaikan itu nak terima ke tak nak terima, itu bukan kerjaan Nabi. Maka sekiranya kalau Nabi dah menakuti, maka jangan susah hatilah, kerana mereka tak mengikut, tak beriman, tak terima seruan Nabi.
itu jangan susah hati. Sebab itu bukan kerjaan Nabi, bukan habuan Nabi SAW, bukan itu kerjaan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi ini bukan katanya samu pada menakuti dan tidak menakuti, itu makna bukan makna diberi pilih kepada Nabi nak dakwah orang kafir pun boleh, tak nak dakwah orang kafir pun boleh. Bukan maksud gitu. Dakwah atau menyampai itu wajib di atas Nabi SAW. Tetapi apabila sudah dakwah, sudah menyampai, itu maknanya sudah habis kerjaan Nabi. Sudah lepas tanggungjawab Nabi, sudah lepas. Ada pun pihak mereka itu nak terima, kata nak terima itu tak jadi kesalahan bagi Nabi SAW. Sebab tu Allah Ta'ala katanya la yu'minun, mereka tak beriman sama sekali. Sebab dah tentu dah sedia kala bahawa mereka ini tak beriman. Jadi maknanya nak menyenangkan hati Nabi, jangan duk tamak, jangan duk cita-cita untuk mereka jadi beriman. Sebab kalau duk tamak-tamak, duk cita-cita bagi mereka jadi beriman mengikut dakwahnya, maka itu membawa kepada jadi susah hati, tak jadi kesenangan hati. Maka itulah tujuannya. Sebab biasalah apabila kita usaha suatu perkara, kita ingin kejayaan, ingin berkesan daripada usahaan kita. Memanglah Nabi itu ada terasa susah hati dengan sebab tak berkesan dakwah dia terhadap mereka-mereka yang musyrikin yang tetap dalam kufur mereka. Maka Allah Ta'ala katanya fa'ala yu'minun, mereka tak beriman sama sekali. Jangan duk tamaklah pada iman mereka, hanya kerjaan Nabi-nya ialah inzar saja, menakuti saja. Beriman ke tak beriman itu putusan Allah, daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan engkau terasa susah hati, jangan engkau berasa penat dengan demikian itu. Habis itu khatamallahu ala qulubihim, telah tutup Allah atas segala hati mereka itu, maka tiada masuk kebajikan. Wa ala sam'ihim, dan atas pendengaran mereka itu. Ini sebagai sebab ataunya ilat bagi tak beriman mereka itu, walaupun Nabi dah usaha menakuti. Nabi dah usaha menakuti tetapi tidak terhasil, tak berlaku beriman daripada mereka yang tersebut seperti Abu Jahal tadi. Maka di sini Allah Ta'ala nak menyatakan ilat, artinya sebab bagi mereka tak beriman walaupun Nabi dah usaha menakuti kepada mereka sekalipun. Sebabnya khatamallahu ala qulubihim. Khatamallahu ala qulubihim. Apa maknanya? Telah tutup Allah atas segala hati mereka itu. Dia khatama ni makna dia dipakai makna tutup. Ambil makna tutup itu makna lazim daripada khatama. Sebab dia khatam tu asal dia ni dia satu perkara yang digunakan untuk buat tutup. Contohnya orang Arab pada masa dulu tepayan yang mereka isikan arak di dalamnya, di mulut tepayan itu mereka tutup dengan tanah. Supaya benda di luar tak masuk ke dalam, supaya benda di dalam tak keluar. Tutup dengan tanah itu maknanya khatam. Dan juga makna khatam itu makna cop. Artinya, tapi maksudnya Allah Ta'ala menutup. Allah telah menutup Allah, itu makna khatama.
ala qulubihim, di atas hati-hati mereka itu. Dikandaki dengan hati atas segala hati-hati mereka itu. Dikandaki dengan hati itu bukan hati jantung hati itu, bukan dia. Yang dimaksud dengan hati di sini ialah suatu perkara yang ada di jantung. Suatu perkara pula itu pun panggil al-qalbu. Yang hati anggota tu yang katanya apa dah sanubari itu bukan maksud. Jantung hati itu bukan maksud. Bukan maksud dengan hati di sininya qulubihim, maksud dengan hati di sini ialah suatu perkara yang ada di hati jantung hati sanubari itu. Suatu perkara. Maka dengan sebab hati inilah, dengan sebab ada hati yang dimaksud di sinilah ialah dapat pengetahuan, dapat pengajaran dengan hati inilah. Jadi bukan maksud hati anggota yang ada di dalam dada tu, bukan dia begitu. Bukan maksudnya begitu. Hati yang katanya sejantung hati, jantung hati itu bukan maksud. Bukan dimaksud dengan hati di sini ialah suatu perkara yang ada di jantung hati. Jadi tetapi nama dia bahasa Arab pun sama, bahasa kita pun sama. Hati yang ada di dalam dada, hati yang bentuk jantung itu, maka itu pun panggil qalbun juga. Lepas tu suatu sifat yang ada di jantung tadi tu dipanggil qalbun juga. Dipanggil kata qalbun juga. Maka dengan sebab ada qalbun di sinilah, dengan sebab ada qalbun di hati itulah dapat pengajaran, dapat ilmu pengetahuan dengan sebab ada hati itulah. Sebab tu yang orang cakap katanya mata hati, cerah mata hati, buta mata hati. Maka hati itu itulah hati yang dapat pengetahuan dengan dia, dapat pengajaran dengan dia. Bukan maksud hati ialah jantung hati yang ada di dalam dada itu, yang ada sebelah kiri itu bukan dia. Jadi maksudnya Allah Ta'ala mentutupkan akan hati, segala hati mereka itu dibandingkan seperti orang yang menutup akan botol-botol atau akan payan-payan dengan suatu tutupan. Menutup akan botol masalan, akan tepayan masalan dengan suatu tutupan. Maka suatu tutupan itu dikatakan khatam. Maka dibandingkan apabila seorang itu dia isikan sesuatu air ke masalan atau suatu benda di dalam botol-botol masalan atau dalam tepayan-tepayan, maka mereka tutupkan dengan penudung, dengan penutup di atas mulut dia. Maka penudung atau penutup yang pada botol, pada tepayan itu dikatakan khatam. Maka dibandingkan hati itu dibandingkan Allah Ta'ala menutupkan hati dengan tadi. Pada maksudnya, maka tiada masuk kebajikan. Itu yang maksud daripada kata Allah Ta'ala tutupkan hati mereka itu dengan penutup. Maksudnya, tiada masuk kebajikan. Tiada masuk kebajikan, kebaikan di dalam hati dia tu tak masuk daripada hidayah, tak masuk daripada ilham Allah Ta'ala, tak masuk nur iman pun tak masuk dalam hati mereka. Sebab apa? Sebab hati itu dah ditutup. Seperti tadilah katanya tepayan masalan apabila ditutup, maka semut-semut yang ada di luar tak boleh masuk ke dalam tepayan itu. Dan air yang ada di dalam tepayan itu tak boleh keluar. Tak boleh mengalir keluar. Maka itulah maksudnya apabila hati mereka itu ditutup oleh Allah Ta'ala, maka berapa banyak ajaran yang diajar oleh Nabi, berapa banyak menakuti yang ditakuti oleh Nabi, maka tak berkesan, tak berjerak masuk ke dalam.
Itulah maksud dianya, maka tiada masuk kebajikan, yakni tiada masuk ke hati mereka itu. Dengan sebab hati mereka itu dah tutup, dah ditutup. Wa ala sam'ihim, ini atas pada ala qulubihim, dan atas pendengaran mereka itu, mana menutup oleh Allah atas pendengaran mereka itu. Allah Ta'ala tutup juga akan pendengaran mereka itu. Maka maksud pun sama. Jadi seolah katanya di telinga mereka itu ditutup dengan suatu tutupan, maka sehingganya suara tak masuk ke dalam telinga. Tetapi bukan maksud suara tak masuk dalam telinga, ajaran yang diajar oleh Nabi SAW tak masuk kepada tidak masuk melalui telinga mereka itu. Sebab apa? Sebab telinga mereka itu dah ditutup. Wa ala absarihim ghishawah. Ala khabar muqaddam, ghishawah mubtada muakhar, nisbah ilmu nahwunya i'rab gitu. Dan atas segala mata mereka itu berselaput. Di mata mereka itu ada selaput. Di mata mereka itu ada selaput. Ada penundung, ada selaput. Apa maksudnya? Tiada kelihatan mereka itu akan yang hak, akan yang sebenar. Tak nampak benda yang sebenar. Apa yang sebenarnya yang dibawa oleh Nabi Muhammad SAW, yang disampaikan oleh Nabi SAW, mereka tak nampak. Dibandingkan seolah katanya di mata dia ada selaput, apabila mata orang biasanya ada selaput, dia tak nampak benda-benda yang ada di depan dia. Maka seolah katanya mata hati mereka itu berselaput. Maka benda yang sebenar dia tak nampak, dan nampak benda yang salah itulah. Dan nampak dia nampaklah perkara yang salah dia nampak. Salah macam mana? Dah bersyirik dengan Allah, tak percaya dengan hari kiamat, itu dia nampak, dia terima oleh hati mereka. Tetapi beriman mutauhid kepada Allah, beriman dengan hari kiamat dan lain-lain lagi, mereka tak nampak. Kalau yang sebenar mereka tak nampak. Kalau yang jahat mereka nampak jelaslah dengan mata mereka. Jadi kita boleh faham daripada ayat di sini, dia katanya khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawah. Jadi tiga perkara, tiga anggota yang Allah Ta'ala sebut di sini. Satunya hati, yang keduanya pendengaran, yang ketiganya mata-mata. Maka di sini untuk nak isyarat bahawa, untuk nak beritahu kepada kita bahawasanya seperti kata tadi, hati, yang dimaksud dengan hati itu ialah suatu perkara yang ada di hati, jantung hati. Suatu perkara. Hati yang dimaksud di sinilah yang mendapatkan ajaran-ajaran dan segala pengetahuan-pengetahuan. Habis itu pulanya pengetahuan dan segala ajaran kesemuanya, dia masuk melalui telinga, melalui mata. Masuk ke hati melalui pendengaran, melalui penglihatan mata. Masuk bertempat di dalam hati. Sebab itulah kalau seorang yang dimaksud dengan orang mukallaf. Orang yang mukallaf ialah orang yang akil dan baligh. Kita dah maklum gitu. Orang mukallaf ialah orang yang akil baligh, tetapi ditambah oleh ulama orang yang mukallaf yang ditutupkan dengan segala wajib apa semuanya, ialah orang mukallaf yang selamat anggota mata, artinya selamat anggota telinga. Dengan sebab apa boleh kata begitu? Dengan sebabnya nak dapat ajaran, nak dapat ilmu, nak dapat fikir, nak dapat apa-apa pun dengan melalui guna telinga atau guna
guna mata. Mana guna pendengaran, ada artinya guna penglihatan. Maka ilmu, segala ilmu, pengetahuan semuanya masuk melalui telinga, masuk melalui mata. Masuk melalui telinga, masuk ikut jalan telinga, masuk ikut jalan mata. Masuk ke dalam badan kita, bertempat di mana? Bertempat di hati. Bertempat di mana? Bertempat di hati. Jadi, dengan sebab itulah katanya Allah Ta'ala menutupkan mata telinga mereka, maka ajaran pengetahuan kesemuanya tak bergerak, tak masuk ke dalam hati mereka itu. Sebab itulah disebutkan dengan di dalam ayat ni tu dengan 3 anggota. Sebab hati itu tempat ladungan, tempat simpanan bagi ilmu pengetahuan, dan jalan masuk ilmu pengetahuan tu masuk ikut jalan pendengaran, masuk ikut jalan penglihatan. Maka apabila tiga-tiga perkara itu ditutup, mata berselaput, ditutup oleh selaput. Tak masuk dah ilmu pengetahuan dan ajaran-ajaran semua melalui mata. Dan juga telinga mereka itu, pendengaran mereka itu pun ditutup juga. Maka ilmu pengetahuan dan ajaran kesemuanya tak masuk melalui telinga, melalui pendengaran. Dan sekiranya kalau masuk juga, maka hati mereka itu pun dah ditutupkan juga. Dengan sebab mata ditutup, mata ditutup, telinga pun ditutup, jadi jalan nak masuk ke dalam hati pun dah ditutup. Lebih pada tu pulaknya, di hati sendiri pun ada penutup pula, selapis lagi pula. Jadi maknanya mereka ini tak berkesan sama sekali. Sebab itulah katanya tadi tu, Nabi menakuti, artinya tidak menakuti bersamaan di isi mereka. Ialah tak berkesan. Tak berkesan tu dengan sebab apa dia? Tak masuk ajaran Nabi, ajaran yang diajar oleh Nabi itu tak masuk ke dalam hati mereka. Sebab apa? Jalan nak masuk dah ditutup. Mata dan telinga dah ditutup. Dan apa dia? Hati sendiri pun ditutup. Jadi segala tempat nak masuk ilmu pengetahuannya ditutup. Maknanya Nabi kata tu ada kat luar badan saja, tak bergerak masuk ke dalam hati mereka. Sebab tu mereka tak berkesan. Jadi cerita macam tak cerita. Menakuti semacam tak menakuti. Tak berkesan. Itulah sebab-sebab boleh mereka tak beriman. Habis itu, maka di sini pula Allah Ta'ala menyatakan pula hujung jatuh mereka itu. Dengan katanya, walahum azabun azim. Walahum azabun azim. Walahum dan bagi mereka itu bagi orang yang kafir tadi, azab yang amat besar. Bagi mereka itu azab yang amat besar. Mereka akan kena azab daripada Allah Subhanahu Wa Taala, azab yang amat besar. Apa maksud azab yang amat besar? Lagi kuat berkekalan. Maknanya maksud ini lagi kuat dan berkekalan itu tafsir maksud dengan kata besar, yang amat besar. Lagi kuat berkekalan, tafsir makna yang tafsir bagi makna perkataan yang amat besar. Kenapa begitu? Sebabnya besar-besar ini asalnya diguna pada benda-benda. Pada benda yang kita boleh pegang, benda yang kita boleh tengok, benda yang kita boleh sentuh, boleh angkat, begitu benda yang besarnya. Asalnya besar, kecil itu diguna pada benda berjisim. Besar itu diguna pada benda yang berjisim. Adapun azab ni kalau kita belajar dalam ilmu usul, dia panggil apa dia? Amrun i'tibari. Azab, dendaan. Dendaan tak bolehlah kata besar, tak bolehlah kata tak bolehlah kata kecil, sebab bukan benda bertubuh begitu. Sebab nak boleh kata besar tu syaratnya benda yang
bertubuh, berjirim, berjisim. Berjisim bolehlah kita kata besar kecil. Tetapi azab bukan berjisim. Tak boleh nak kata besar. Tetapi Allah Ta'ala katanya azab yang besar, yang amat besar. Maka maksud dianya apa dia? Lagi kuat berkekalan. Mana azab yang kuat, yang berat serta berterusan, berkekalan. Tak putus-putus azab itu. Jadi maknanya azabun ali, azabun azim, azab yang amat besar, maksudnya azab yang kuat, yang sangat. Lagi pulanya berkekalan. Kenapa kata begitu? Sebabnya dia azab yang besar, maksudnya azab yang kuat, yang sangatan. Kemudian azab yang kuat, yang jadi kuat, yang sangat itu mestilah berkekalan. Kenapa boleh kata mesti berkekalan? Sebab biasanya kalau seorang itu dia biasa dalam susah, dia tak terasa susah. Sebab contohnya kita kena semilu, tercocok oleh semilu di duri kemasan di kaki kita. Kalau kita tak buang pertama awal kena di kaki itu, kita rasa sakit. Tetapi lama kelamaan kalau tak buang, sakit itu dah jadi biasa. Sakit itu dah jadi biasa, maka macam tak sakit. Dia apa-apa biasanya kesusahan, artinya kesakitan biasanya kalau awal-awal kena dia rasa sakit. Tetapi apabila lama kelamaan memang sakit tu ada, tetapi dengan sebab biasa dalam sakit dia rasa macam tak ada sakit. Macam tak ada sakit. Maka azab nak jadi besar, nak jadi kuat tu mesti berkekalan. Mesti kena berkekalan, lagi pulanya bertambah-tambahan. Hari ni setakat ni, esok berat pada ni lagi, esok ni berat pada ni lagi. Jadi lagi pulanya tidak berputus-putus. Nak jadi berat, nak jadi kuat azab itu jangan putus-putus, lagi pulanya jangan straight, mesti bertambah-tambahan. Itu dikatakan azab yang besar, mana azab yang kuat, berkekalan, lagi pulanya bertambah-tambahan. Itu dikatakan azab yang kuat. Tak boleh jadi kuat kalau tak berkekalan, tak boleh jadi bersangatan kalau tidak bertambah satu hari tinggi pada suatu hari. Itulah katanya. Tetapi satu perkara lagi yang sepatut kita tahu bahwasanya azab. Apa makna azab? Azab itu ialah apa dia? Menyakiti, buat menyakiti, disampaikan, terasa sakit kepada seorang serta ada menghinakan dia. Serta ada menghinakan, serta ada melekehkan. Jadi maknanya azab tu mana buat dia tu sakit. Terasa sakit, terasa pedih, terasa susah. Lagi pulanya ada menghinakan, serta menghinakan. Kalau tidak ada menghina, maka tak jadi azab, tak dipanggil kata azab. Sebab tu apabila seorang yang tidak bersalah, tidak berdosa, lebih-lebih laginya kanak-kanak yang belum balik, artinya binatang-binatang, banyak jugalah, ramai jugalah Allah Ta'ala jatuh sakit kepada mereka. Setengah-setengah pada binatang tak bersalah dia, memanglah binatang tu tak mukallaf, tak bersalah, tak berdosa mereka, tetapi Allah Ta'ala bagi sakit juga pada setengah-setengah binatang. Begitu juga setengah-setengah kanak-kanak tak bersalah, tak berdosa sebab mereka belum balik lagi, tetapi Allah Ta'ala bagi sakit kepada mereka. Sampai berdarah pun ada, sampai mati pun ada. Adakah itu dinamakan azab? Jawabnya tak panggil azab. Sebab apa? Sebab azab buat sakit serta ada menghinakan.
Tetapi kalau Allah Ta'ala memberi sakit kepada binatang, kepada yang tak bersalah tadi, beri sakit memanglah memberi sakit. Tetapi tidak ada menghina. Bahkan jadi kemuliaan bagi dia pula. Maka itu tak dipanggil kata Allah muazabkan dia. Sebab apa? Sebab tidak ada menghina. Jadi maknanya orang kafir di dalam neraka Allah Ta'ala muazab, mana Allah Ta'ala mesampaikan kepada mereka itu akan kesakitan dan kesusahan. Dalam keadaan menyampaikan kesakitan dan kesusahan itu ada menghinakan mereka itu. Ada menghinakan pula kepada mereka itu. Jadi memberi sakit serta menghina. Itu dikatakan azab. Adapun beri jadi sakit dengan tidak ada apa-apa kesalahan, maka itu tak panggil dendaan, itu tak panggil azab. Itulah kelakuan-kelakuan bagi orang yang musyrikin. Allah Ta'ala ceritanya daripada kekelakuan mereka tak terima ajaran daripada Nabi SAW. Dan Allah Ta'ala menyatakan sebab-sebab mereka jadi begitu tak beriman tu dengan sebab dah ditutupkan segala mata hati mereka itu, segala pendengaran dan segala penglihatan mereka, dan hati mereka tu ditutup sehingga apa-apa kebenaran tak boleh berjerat masuk dalam hati mereka. Mereka tak dapat pengetahuan, tak nampak akan ajaran. Maka hujung jatuh merekanya ialah jatuh dalam neraka, terkena azab sampai ke bila-bila lah. Na'udzubillah min zalik. Habis di situ pula masuk tajuk lain pula, katanya al-munafikin. Di sini pula Allah Ta'ala akan menyata kelakuan-kelakuan, sifat-sifat, artinya kelakuan-kelakuan bagi orang munafik pula. Yang mana Allah Ta'ala menyatakan di sini perkara-perkara yang ada di dalam sebelah dalam hati bagi orang munafik, dan perkara yang ada sebelah zahir bagi orang munafik. Dan Allah Ta'ala akan menyatakan juga kelakuan hujung jatuh bagi orang munafik. Maka katanya wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yaumil akhir wa ma hum bimu'minin yukhadi'una Allah wal ladzina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Wa minan nasi man yaqulu, dan setengah daripada manusia, dan setengah daripada manusia, itu setengah daripada, bukan kesemua. Bukan kesemua, sebab min pada minnas min litab'id, dalam kaedah bahasa Arabnya panggil min litab'id, nak beri faham makna setengah, tak memberi faham makna kesemua. Jadi setengah-setengah daripada golongan manusia saja, bukan kesemua. Lagi pulanya manusia yang dimaksudnya ialah manusia yang ada pada masa Nabi sudah berhijrah kepada Madinah Al-Munawwarah. Seperti kata dulu, belum Nabi berhijrah kepada Madinah, tidak timbul lagi golongan orang yang munafik. Ketika Nabi belum berhijrah tu manusia ada dua saja, ialah golongan orang mukmin, golongan orang musyrikin. Ada dua tu saja, tetapi apabila Nabi itu berpindah kepada Madinah, tambah dua lagi ialah munafikin dan ahlul kitab. Dan setengah daripada manusia, maknanya ada satu golongan daripada manusia, mereka berkata, kata di mulut, mereka berkata, maknanya dia kata, dia beritahu kepada yang lain, apa kataan dia, amanna billahi wa bil yaumil akhir, telah beriman kami dengan Allah dan dengan hari kiamat.
adalah beriman kami dengan Allah. Satu. Yang keduanya, dan dengan hari kiamat. Dia kata, dia mengaku kata kami beriman dengan Allah dan kami beriman dengan hari kiamat. Padahalnya rukun bagi iman bukan dua ni saja. Rukun bagi iman itu, rukun iman itu ada 6 perkara seperti kita maklum. Seperti dah maklum. Tetapi mereka dia katanya beriman dengan Allah dan beriman dengan hari kiamat. Beriman dengan Allah memanglah tak dapat tidak kena beriman dengan Allah. Tetapi pilih sebut satu laginya beriman dengan hari kiamat. Dengan sebabnya orang yang musyrikin mereka adalah tak beriman dengan hari kiamat. Orang musyrikin ialah mereka yang tak beriman dengan hari kiamat. Dia katanya mati terus begitulah. Jadi mana orang munafikin untuk nak bagi nampak kata dia ni orang mukmin, dia kata dia beriman dengan Allah, dia sudah beriman dengan Allah, dia sudah beriman dengan hari kiamat. Jadi dia ni tak semacam orang musyrikin biasa dah. Dia ni bukan orang musyrikin, dia ni orang yang mukmin. Itulah. Amanna billahi, beriman oleh kami, wa bil yaumil akhiri. Beriman, telah beriman kami dengan Allah dan dengan hari akhirat. Tapi maksud dengan hari itu ialah masa. Maksud dengan hari itu ialah masa. Bukan hari dengan mana siang hari. Dia dalam bahasa Arab tu sebut kata yaum, lawan bagi lail. Yaumun, hari, siang hari. Mana juga nahar. Dan juga mana lawan dianya malam. Lawan dianya kalau asal makna hari itu maknanya lawan bagi malam lah. Tetapi bukan dimaksud. Sebab kalau tilik hari-hari, kalau tengok dalam lugah Arabnya, hari kalau asal lugahnya ialah mengikut lugahnya, makna dalam lugahnya ialah mulai daripada naik matahari sehingga jatuh matahari. Itu hari pada lugah. Adapun hari pada makna syaraknya mulai daripada naik fajar sehingga jatuh matahari. Maknanya mulai pada masuk waktu subuh sehingga masuk waktu maghrib. Sebab tu kita puasa pada waktu siang hari ialah mulai pada naik fajar, bukan naik matahari. Sebab makna syaraknya ialah mulai daripada naik fajar. Siang hari mulai daripada naik fajar, walaupun masih gelap sekalipun dah waktu siang hari. Sebab tu saumun nahari Ramadan, puasa waktu siang bulan Ramadan. Kita start puasa di naik fajar. Tetapi maksud dengan itu bukan maksud di sini. Bukan maksud di sini ialah masa. Masa yang masa yang akhir. Ya, ada masa yang pertama ialah masa dunia. Masa yang pertama ialah masa hidup dunia. Lepas tu masa yang akhir ialah masa selepas pada bangkit daripada kubur. Dengan hari kiamat ialah, dengan hari akhir ialah dengan bangkitan di akhirat esok. Itu maksudnya begitu. Bukan hari dengan mana siang hari, itu bukan. Ulang balik. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yaumil akhir. Setengah-setengah daripada golongan manusia itu mereka yang mengaku di lidah mereka itu, mengaku dengan mulut mereka itu bahawa mereka dah beriman dengan Allah, mereka dah beriman dengan hari kiamat. Itu pengakuan daripada mulut mereka itu. Maka zahir daripada mulut, daripada citaan mulut mereka adalah mereka orang yang beriman dengan Allah
adalah mereka orang yang beriman dengan hari kiamat. Pendek katanya, zahirnya mereka ialah orang yang beriman mengikut pengakuan mereka. Itu pada zahir. Tetapi Allah Ta'ala cerita pada batinnya, pada hakikat di dalam hati dia, وَمَا هُمْ بِمُؤْمِنِينَ, dan tiada juga mereka itu beriman. Pada wakilnya, pada sebenarnya mereka tidak beriman. Pada wakil, pada sebenarnya iman itu tidak ada di dalam hati mereka itu. Hanya ada di mulut saja, tidak ada di hati. Maka tidak sah sebab iman itu sifat hati kena ada sebelah dalam. Tak semacam sembahyang puasa begitu, itu pada zahir berlaku dengan anggota zahir. Tetapi iman itu adalah berlaku pada hati. Maka Allah Ta'ala ceritanya, walaupun mereka mengaku di mulut kata mereka beriman dengan Allah dengan hari kiamat, tetapi pada sebenarnya iman itu belum ada di dalam hati mereka itu. Pada sebenarnya mereka itu bukan orang yang beriman. Dan tiada juga mereka itu beriman. Orang itu bukan orang yang beriman. يخادعون الله والذين آمنوا يخادعون الله يخادعون الله. Jadi di sini untuk sebagai jawapan daripada soalan fardunya, kalau ada orang tanya kenapa begitu mereka itu setengah daripada kenapa kejadian begitu pada setengah mereka itu, pada setengah manusia itu beriman pada di pengakuan di mulutnya beriman tetapi dalam hati tidak ada iman. Kenapa begitu? Maka Allah Ta'ala jawab katanya, yukhadi'unallaha wallazina amanu. Artinya sebab apa boleh begitu? Sebabnya yukhadi'unallaha wallazina amanu. Menipu mereka itu akan Allah. Menipu mereka itu akan Allah dan sekalian orang mukmin. Mereka itu buat tipuan kepada Allah, buat tipuan kepada orang-orang mukmin. Dengan secara muzahir menyalahi barang yang di dalam hati daripada kufur. Itu mana menipu. Menipu itu maknanya di dalam hati itu lain, tetapi zahir luar, muzahir bagi nampak pada orang ramai itu lain pula. Itu maknanya sifat nifak. Dalam hati dia ada kufur, tetapi di mulut dia kata dia ni orang beriman, berkelakuan semacam orang yang beriman. Itulah mana katanya tipu. Jadi katanya menipu mereka itu akan Allah. Di dalam fikiran mereka itu dia buat gitunya untuk nak tipukan Allah, untuk nak tipukan orang-orang mukmin supaya nampak pada zahir di seorang mukminnya mereka adalah orang yang beriman semacam orang mukmin biasa. Tetapi yang masalahnya menipukan Allah Ta'ala tidak ada jalan. Tuhan tahu sampai ke dalam hati mereka. Jadi sebab boleh beriman mengakuan di mulut saja, tidak beriman dalam hatinya, sebab mereka itu buat tipu-tipu saja, pura-pura saja. Dengan muzahir menyalahi barang yang di dalam hati. Mana muzahir di mulut akan perkara yang tak sama di dalam hati dia. Apa dia barang di dalam hati daripada kufur. Di dalam hati dia tidak ada iman, bahkan ada kufur di dalam hati. Tetapi di mulut muzahir kata ada iman. Kita katanya ada iman, pada wakilnya tidak ada iman, menipu saja. Tetapi apa tujuan mereka tipu begitu? Supaya melepas hukuman dunia. Itu tujuan mereka. Dengan sebabnya apabila Nabi datang ke Madinah,
apabila Nabi datang ke Madinah, Nabi dapat menguasai di Madinah, maka diturunkan ayat berperang, maka siapa mengikut Nabi, beriman dengan Nabi, salima minni dima'uhum wa amwaluhum. Jadi Nabi katanya siapa beriman, maka orang itu selamat, mereka itu selamat oleh nyawa-nyawa mereka itu dan harta benda mereka itu. Jadi tak kena dibunuh dengan sebab tak beriman, tak kena dirapahkan harta dengan sebab tak beriman. Jadi mereka untuk nak menyelamatkan, akan menyelamatkan nyawa mereka daripada kena bunuh sebab tak beriman, sebab bukan orang Islam, dan untuk nak selamatkan harta mereka daripada kena rapas, dan untuk nak selamatkan perangkat-perangkat mereka itu di sisi kaumnya, maka mereka terpaksa menipukan, akan buat tipu-tipu supaya nampak kepada zahirnya dia orang mukmin. Maka Nabi pun apabila seorang itu dah mengucap 2 kalimah syahadah, maka lepaslah daripada kena bunuh dan kena rapah harta. Apabila mengucap 2 kalimah syahadah dengan mulutnya, maka selamatlah. Jadi hukum pada zahirnya orang tu orang yang mukmin, orang tu orang Muslim. Nabi tak bunuh, Nabi tak rapah harta dia. Itulah tujuan mereka buat tipu-tipu begitu. Jadi kosatan mereka itunya ialah nak menipukan Allah dan nak menipukan orang-orang mukmin supaya nampak kata dia ni orang mukmin juga. Tetapi menipukan Allah dan menipu akan orang-orang yang mukmin, ya biasanya kalau orang yang kena tipu tu orang yang susah. Orang yang kena tipu itulah orang yang kena zalim. Kalau mengikut di sini, dia menipukan Allah Ta'ala, mana dia menzalimkan Allah Ta'ala. Dia menipukan orang mukmin, maknanya menzalimkan orang mukmin. Tetapi Allah Ta'ala katanya, وَمَا يَخْدَعُونَ إِلَّا أَنفُسَهُمْ. Dan tiada menipu mereka itu, melainkan akan diri mereka itu. Maknanya bukan menipukan Allah, bukan menipukan orang mukmin, bahkan mereka itu menipukan diri sendiri. Inilah yang orang tua katanya tipu diri. Kalau orang tak semayang, katanya dah semayang, saya dah semayang, pada wakilnya dia tak semayang, mana menipukan diri. Sebab apa? Sebab kesusahan dia tak menzalimkan orang lain, menzalimkan diri dia. Tak buat nyanyi kepada orang lain, buat nyanyi ke dia sendiri. Itu maknanya menipukan diri sendiri. Dan tiada menipu mereka itu, pada semestinya, pada sebenarnya mereka itu bukan menipukan Allah. Pada sebenarnya mereka bukan menipukan orang mukmin. Sebab tak berkesan pun. Orang mukmin kalau dia tipu begitu pun tak berkesan, apakah lagi Allah Ta'ala, tak berkesan pun. Yang kesan, yang kejahatan daripada tipuan itu terkembali kepada diri mereka itu sendiri. Mana kejahatan menipu itu terkembali kepada mereka itu sendiri. Kerana kejahatan tipu itu, kejahatan mana balasan jahat. Balasan jahat, azab daripada menipu itu kembali pada mereka itu. Itu balik kepada diri mereka itu sendiri. Maka dapatlah maka dapat kekejian mereka itu di dalam dunia. Ujung jatuh, kejahatan tipu itu bukan kena kepada Allah, bukan kena kepada orang mukmin, bahkan kena kepada diri mereka itu sendiri. Maka hujung jatuh mereka jadi macam mana? Maka dapat kekejian mereka itu di dalam dunia. Mereka itu dapat dihina, dapat kekejian di pandangan orang ramai. Sebab apa? Kerana diberi ketahui oleh Allah, diketahui Allah akan nabinya atas barang yang menyembunyi mereka itu. Jadi akhir-akhirnya Allah Ta'ala beritahu seperti sebut di dalam surah Al-Munafikin. Seperti Allah Ta'ala sebut buka Rusia bagi orang Rusia, orang-orang munafikin, sebagaimana Allah Ta'ala sebut dalam surah Al-Munafikin.
Mereka itu buka, Allah Ta'ala buka Rusia ke semua mereka itu. Sembunyi, walaupun Rusia itu tersembunyi di dalam hati mereka itu masing-masing, tetapi Allah Ta'ala buka Rusia kepada Nabi dan Nabi sampai juga kepada orang-orang mukmin. Jadi mana Nabi dah tahu kata dia tu dah menipu, dan orang mukmin kesemuanya tahu juga kata mereka adalah orang yang menipu. Maka di sisi itu dapat kehinaan, dapat kekejian. Sebab di sisi orang-orang yang hebat-hebat, orang yang tinggi-tingginya, kalau menipu tu memang hina sangat. Itu pada dunia dapat kekejian, dapat kehinaan sebab dah Allah Ta'ala membuka Rusia dalam hati mereka kepada Nabi dan kepada orang mukmin. Dan diazab mereka itu pada akhirat sebab mereka pun orang kafir betul-betul. Walaupun pada zahir itu menghiaskan dengan iman, dengan sembahyang, dengan apa, tetapi tak berkesan sebab dalam hati mereka ialah kufur betul-betul. Dan diazab mereka itu pada akhirat. Pada akhirat tak lepas daripada azab macam orang musyrikin lah juganya. Jadi hujung jatuhnya kejahatan menipu tu bukan kena kepada Allah, bukan kena kepada orang mukmin, bahkan kembali kepada mereka itu sendiri. Jadi maknanya cari susah datang masuk ke diri sendiri. Menipukan diri sendiri, bukan menipukan yang lain dah. Wa ma yash'uruna, dan tiada sedar mereka itu bahawa tipu mereka itu bagi diri mereka itu. Tipuan yang dia dibuat tu dia terasa kena, berasa sedap. Dia tak sedar katanya adalah tipuan itu makan diri, kembali kepada diri mereka itu. Mereka itu tak sedar. Mereka itu tak sedar, nak sedar pun nanti akhirat esok lah. Jadi itulah yang takutnya. Menipu orang lain, menipukan dia, terasa macam dia tu pandai, dia tu cidik, dia tu bijak sebab dia boleh menipukan orang yang lain. Walaupun bukan orang munafik sekalipun, tapi kalau suka menipukan harta orang, maka dalam perasaan dia tu macam dia ni orang cidik pandai menipukan orang. Tetapi kalau tilik pada wakilnya, walaupun zahir dia menipukan harta orang, tetapi pada wakilnya dia menipukan harta dia sendiri, menipukan diri dia sendiri. Sebab apa? Sebab akhirat esok dia akan dapat balasan jahat daripada tipuan itu. Jadi maknanya dia ganggu bukan ganggu orang lain, mengganggukan diri sendiri, menyusahkan diri dia sendiri. Itulah satu sifat, satu kelakuan yang kejadian pada orang-orang yang munafikin yang Allah Ta'ala cerita di sini. Dan ceritanya belum habis lagi, sebab cerita dia habis di pada lagi akan datang ala kulli syai'in qadir. Mana? Cerita dia belum habis lagi. Belum pada nak masuk cerita ahli kitab. Pada cerita dia panjang sampai inilah muka surat 12 atau 13. Sampai ayat 20. Panjang lagi ceritaan bagi orang yang munafik. Tapi untuk hari ini kita di situ dululah. Kemudian katanya fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada. Wallahu a'lam, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal 'arifin wa nawwir qulubana bi dhikrikal karim wa lana khalisatan li wajhikal karim wa inna nastaghfiruka min farahna wa ma khafna wa sami'na fardana 'alaina wa tahta subhanahu
Amin, Terima kasih, amin. Bapak. Terima kasih Terima kasih, Bapak. banyak. Assalamualaikum. Terima kasih, Baba. Assalamualaikum. Terima kasih, Baba. Assalamualaikum. Minta izin undur diri yang Bah. Assalamualaikum warahmatullahi. Terima kasih, Bapak. Assalamualaikum.